Assalamualaikum. So today kita kutip pokok buah markisa. Okay, my mom ada tanam pokok. Tu lagi satu eh. So here is mid right. Ha, kan macam tu. Itu toilet Anju pun. Ha, 1, 2, 3 ni dah masak ni. I think I'm gonna pick this one up. Let's pick. Okay, ni dah masak. Satu. Ni semua dah masak dah ni. Okay. Okay, 1 and 2. Okay, so we got 4 in total. Satu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Okay, wait. Allahu Akbar. Okay, okay, come. So it's like that. Can I try some? Yeah. It's so sweet. It's so good. It's so good. Of course it's good. Nah. Nah, nah. Nah, Martin. Thank you. Welcome. Eat it. Okay, ni. First, I like. Boleh makan macam ni je. Ataupun you korek dalam tu. And then letak Sprite kat dalam tu. Or soda. Memang sedap kalau minum sekali. This is my first time, right? Mmm. Oh, this feels like jelly. It is so sweet. Can I play with one because it feels like jelly? Jangan play, Martin. Makan.